Hai, selamat petang semua. Hari ni tak ada apa, I just nak share something new for me lah. Sebab I baru buat hari ni, baru start buat hari ni. Nanti I tunjukkan. Hari ni I nak try buat cauliflower rice. Sebab I malas nak ambil kabu, so I tak makan nasi dah lama dah kot. So hari ni macam teringin saya nak makan ni. So I beli ni cauliflower, nanti I nak tunjukkan macam mana nak buat nasi menggunakan bunga kubis. Bunga kubis ni nanti apa yang nak buat, ini ada cuci bersih-bersih. Lepas tu nanti kita actually kena masukkan dalam blender. So I tak ada blender yang apa, ada blender yang kecil tu, so nanti takut dia terlalu hancur kan. So, nanti I just nak potong je lah, potong halus-halus, racik halus-halus. Nanti, lepas tu nanti kita masak. So ni cauliflower ni yang dah potong halus-halus, dah racik halus-halus. Lepas tu nanti kita masukkan dalam apa ni, periuk dengan minyak sikit, and then masukkan listing. Lepas tu tambah garam sikit, and then that's about it lah. So masukkan 12 bawang putih. Garing bawang putih tu, masukkan lepak. Kau tahu ni. Gau rata, masukkan garam sikit. Biarkan dalam 5 minit. Okay, basically I punya cauliflower rice dah masak. Nanti dah boleh tutup api dia. Biarkan dia sejuk. Okay, ni dia nasi bunga kubis. Okay, next saya nak buat apa ni, ikan keli goreng sambal ni. Yang ni seko je lah untuk seorang makan kan. So ikan keli ni ada marinate tadi dengan black pepper, dengan kecap manis ni, lepas tu dengan garam, dengan serbuk kunyit sikit. Lepas tu bahan-bahan blend ni, this one cili padi dah 5-6 batang macam tu. Ni pedas gila, so cukup ikut. And then 3 biji bawang merah. Satu tu nanti nak mayang, yang dua tu nanti masuk dalam dikisar. Lepas tu satu batang serai. Lepas tu bawang putih ni dalam 3-4 ulas. Lepas tu belacan sikit dengan asam gelugur. Tu je lah kot. Kunyit hidup tak ada, halia pun tak ada. Kalau ada boleh masuk, kalau tak nak tak apa. So I nak blend benda-benda dia dulu. Ni biarkan dia berap seketika. Sebab I guna blender kering, so I tambah 3 cherry tomato tu untuk apa ni, supaya dia senang nak blend kan, jus dia. Mana dia? Ha, ni. So ni dia bumbu yang dah di blend tadi, cili padi dengan bahan-bahan tadi.
So nanti boleh tumis. Dah tumis-tumis garing-garing, lepas tu masukkan ikan. Ikan ni kalau nak goreng dulu pun boleh, tapi yang malas lah. Tumis je, benda lah ni dah garing, dia terus masukkan ikan. Nampak tak air punya pemalas? Okay, minyak tu dah panas. Layu sikit, then masukkan je ni apa tadi, bumbu terempah. Okay. Bau dia ada belacan ni. Dia ada garing, kering, pasal nanti masukkan ni. Garing dulu. Campakkan apa tu? Asam logo asam keping ni. Garing-garing. Ai malah lah tak minyak banyak-banyak semua. Biar dia okey lah ni. So ni lada ni pun macam dah garing, masuk je lah ni dengan bahan berat tadi. Malah nak goreng, so biar je kat situ. Saya tak letak garam, saya letak nampak apa, sos ikan ni. Ini dia. Okay. Oh. Sebab garam tadi dah marinate dekat ikan tadi kan. Ya, je lah dia masak. Nanti kita balikkan. Kalau goreng ni sedap, tapi malah nak goreng. Ya, dia macam gini. So ini dia menu buka air hari ni. Cauliflower rice, nasi daripada bunga kubis. Kita tadi masak apa ni, ikan keli masak sambal tu, and then ada sayur campur sikit, air kosong, kurma. Okay, cukup lah tu kan. Tak rasa lagi sebab belum azan lagi. Tunggu kejap lagi dan saya bagi feedback macam mana rasa dia, okay ke tidak. Kalau based on info yang I google, dia kata 100 gram cauliflower rice ni lebih kurang kalori dalam 25. Ya kan, 25. Yalah, 25, 100 gram. Tapi kalau you ambil nasi, kalori dia 100 gram sama dengan 130. Kan berganda-ganda kan. Hopefully kalau okay, then I boleh buat benda ni masak everyday, and then kalau nak lunch, try pack this one lah. Kan. Okay, I dah try. Rasa dia not bad. So boleh kalau next time nak bawa apa ni, buat bekal kan, jadikan nasi and then you boleh ambil. Kalau lunch time tu boleh beli lauk je lah. Okay, selamat berbuka puasa. Bye.